السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب شرح لي صدري وسر لي أمري وهل نكدة من لساني يفقهوا قولي أما بع الحمد لله Kita bersyukur kepada Allah Taala akan dapat kita berkumpul lagi uh, InsyaAllah menyambung kelas pengajian kita berkenaan dengan Kitab Fusul Fi'usul Tafsir Yang mana kita kali terakhir kita jumpa kita dah masuk kepada kaedah-kaedah Pada keumuman, maksudnya apa yang dalam Quran Al-Karim datang Dengan lafaz umum, yang uh, mana kita kena faham sebahagian besar daripadanya kerana Ia uh, membantu untuk kita uh, aplikasikan Tafsiran tadi kepada semua uh, Bukan hanya kepada tajuk tertentu saja. Dan bahkan memang Al-Quran Karim ni ya, Dia hudat petunjuk untuk orang bertakwa Tak kira dulu, kini dan ataupun akan datang nah, Dia bukannya untuk orang zaman Nabi SAW sahaja Bahkan dia bukan untuk orang yang uh, keluar universiti uh, Ada PhD Bahkan dia untuk petani dan juga peladang, peternak dan sebagainya Atau orang main skim mana sekalipun tetap uh, ditunjukkan kepadanya Al-Quran Karim So dengan sebab itu uh, Maksud yang kita panggil itu kita, tapi macam saya kata-kata tadi -kata itu uh, tajuk ni adalah tajuk dalam usul fik sebenarnya. Ha, kenaan dengan tajuk apa? A, maksud yang apa kita panggil apa? A, difahami sebagai keumuman dalam ayat-ayat dalam ayat, ayat Quran. Eh? Macam kita panggil itu apa? Dah, kita ambil sampai uh, uh, tiga lah. A, kita dah ambil tiga. So kita masuk pada empat pada hari ini. Yang kita dah ambil itu a, pertama a, dia bagi contoh dia kata hadzul mu'ta'amata'aliku yufidul umum nisbi. Uh, penghasavan peng apa pandaman, eh uh, yang berkaitan yang memberi faedah uh, apa yang berkaitan akan berfaedah umum nisbi kan uh, yang mana dikata uh, itu maksud dia memberi faedah pengumuman makna yang munasabah baginya walaupun tak sebut tapi kita faham contoh macam kutiba siam Dia bagi contoh kan kita tahu yang mesti, mesti yang menentukan tu ada Allah Subhanahuwataala bukan yang lain walaupun kutiba kan dia kan uh, dia tak diketahui siapa yang memerintahkan tapi kalau Al-Quran Karim Allah Taala yang memerintahkan kan ataupun suatu masa lagi kata apa, tentang orang bertakwa kan la'alakum tattaqun apa di macam apa takwa kepada siapa takwa kepada siapa sedangkan Al-Quran Karim kita dia takwa takut neraka itiqah mana berlindung di neraka berlindung daripada Allah Taala atau berlindung daripada perkara-perkara uh, yang haram yang kita ambil itu So, dia dibagi tiga, dia bagi satu contoh tapi dekat situ dia kata memang apa dia hazaf tapi tak sebut tapi kita boleh tahu siapa yang dimaksudkan dengan uh, takwa kepada siapa ha, dia dia tapi keumuman tu nisbilah ha, bukan umum pada semua benda ha, tapi tapi dalam tajuk ni memang meliputi perkara, -perkara tersebut macam kita balik pada asas kaedah ya kalau apa yang kena kepadanya uh, pengertian kesemuanya sahih maka kita laksanakan pada semua sekali Bukan kita apa tempuh kepada Allah Taala saja, uh, tak ada yang lain. Bahkan Allah Taala sendiri bila perintah perintah kita untuk takut neraka dan sebagainya, jaga jaga diri neraka, maka kita yang jaga jaga diri neraka itu tanda iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, kemudian uh, kita ambil itu uh, bila masuk alif lam, okay, ke atas sifat-sifat uh, atau nama jenis, maka dia memberi faedah istirahat, maksud meluruh yang meliputi uh, akan nama berkenaan atau sifat berkenaan macam apa yang kita terangkan itu contoh diberikan sifat seperti orang-orang uh, Islam kan ataupun uh, apa mukmin. Okey. Mana maksud dia kena masuk pada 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 pengertian semua yang apa yang yang kena kepadanya maksud tersebut. Uh, dia tak ada terhenti pada sebahagian saja. Mana pada pada pengertian Islam tu apa? Uh, iman tu apa? Kan aku uh, tunduk atau patuh tu apa? Uh, Kebenaran apa benar tu apa? So, jadi, apa yang kena dengan pengertian dia semua sekali kita maksudkan okay, itu maksud sebenar eh baik demikian juga dari segi apa dari segi, kalau nama jenis uh, albir dengan dengan takwa, albir kan kebaikan tak kira kebaikan tu kebaikan apa saja ya yeah? meliputi semua dan takwa apa meliputi ke semua yang dijauhi ataupun dilindungi orang sebut daripada diri daripada sesuatu uh, kemudian uh, kita ambil jim uh, uh, yang ketiga itu nakirah pada baris penafian atau larangan atau syarat atau istifaham memberi faedah umum. Ha contoh dia yang apa apa penafian uh, nakirah dalam dalam baris-baris penafian. Okay, bila dia katakan kat situ nafs kan. Yawmala tamliku nafsu lil nafsin syai'ah, hari di mana tak memiliki, memiliki satu jiwa untuk jiwa lain apa-apa. So dia meliputi semua jiwa tak kira para nabi ke, tak kira para malaikat ke semua sekali masuk dalam tu. syai'a ah, apa-apa, apa sekalipun. Dia okay, tak akan boleh pertolongan ke, kan, bantuan ke tak ada apa benda dimiliki. Uh, tebusan ke pun tak ada. Okey. Kemudian ada uh, larangan uh, fala taj'alullahi -taj -taj anda dan, dan, dan apa dan surah al-baqarah eh, kita ambil itu jangan kamu jadikan untuk Allah sebarang sekutu-sekutu. Andat kan dia, dia pada baris ayat uh, larangan dan dia nakirah tanpa alif lam. Maka dia maksud semua sekali. Apa saja bentuk uh, sekutu yang boleh kena kepada Allah Ta'ala. Jangan kita letak apa-apa sekalipun. Okey, eh? termasuk dia. Kemudian misal syarat, dan apa-apa pada kamu daripada sebarang nikmat maka milik daripada, daripada Allah taala itu daripada surah an-nahl 53 so apa-apa nikmat min nikmatin kan dia apa apa, -apa untuk kamu daripada, yang meliputi apa-apa yang kamu ada daripada sebarang nikmat maka dari Allah kan dalam bentuk sebut adalah dia dalam bentuk syarat dan syarat ni macam kita kata ni tu bentuk lafaz dia bila kita kata kalau gini gini maka gini dia ada macam bentuk dua kalau kita baca separuh tak habis Contoh macam wa mabikum min nikmatin apa-apa kampung ada daripada nikmat. Ayat tak habis. Fa minallah maka dia daripada Allah. Ha, maka dekat situ ha, menunjukkan bahawa ha, dia dia apa nikmat tu apa saja nikmat. Nikmat agama ke nikmat duniawi ke ha, semua sekali termasuk. Kemudian yang terakhir kita ambil itu adalah istifham. Dalam surah Fatir Allah Taala tekan, hal min khaliqin ghairullah ya yarzuqu minas sama'i wal ard. Adakah sebarang pencipta min khaliqin eh? Ha, ini peristifaham. Adakah sebarang pencipta selain Allah memberi rezeki pada kamu daripada langit dan juga bumi? Mungkin tak ada apa-apa yang disembah oleh Allah Ta'ala yang berikan akan semua itu. Okay. So, kita stop situ. Hari nah, ini kita sambung pada yang keempat. Okay. Kaedah pada umum. Eh. Baik. Dal. Al-Mufradul Mudhafu Yufidul Umum. Dia kata, Mufrad yang dijadikan sebagai uh, mudaf memberi faedah kepada keumuman. Okay, dalam bahasa Arab, bila sebut nak fahamkan mudhaf tu apa, ni kadang-kadang uh, ialah bahasa Arab macam kita kata itu, uh, apa, kelas apa, uh, payah orang datang, <laughs> jadi kadang-kadang tak datang, Okey, saya ingatkan. Dalam bahasa Arab, uh, dia ada ada mudhaf mudhaf pun ilaih, pen compound noun. Kalau bahasa Melayu kita, kata majmuk. Uh, kata majmuk, maksud dia kita gabungkan dua kalimah. Contoh macam, uh, ini rumah kan, rumah kan. Kalau rumah Ali, rumah Ali rumah api so kalimah rumah dia panggil mudhaf uh, Ali mudafun ilaih macam taman haiwan taman bunga taman itu mudhaf okey yang apa apa bunga ataupun haiwan tu adalah mudafun ilaih so dia bila bergabung kalimah tadi zakallah khairan bila bergabung dua kata kalimah tadi dia menjadi satu benda aje bila kita kata taman haiwan itu Uh, apa taman bunga itu indah. Kan? Hadi kotul, cukup cukup. Cukup. Hadi kota hayawan ni kan uh, apa hadi kota uh, al-azhari taman bunga itu kan mana jamilah kan cantik. So bila kita gunakan kalimah tadi maksud dia dia dua tadi macam Rasulullah. Rasul utusan Allah. Rasul tu mudaf, Allah tu mudaf ilaih. Tapi bila kita sebut apa-apa, dia jadi satu kalimah. Dia bukan dua. Macam Abdullah, hamba Allah. Abdun je mudhaf, Allah mudhaf ilaih. Ha, so jadi yang mana duduk depan tu, dalam bahasa bahasa Inggeris dia ada istilah lain. Dia panggil apa? Uh, adjuster dengan apa entah. Dia, dia, ada kalimah yang khas. Istilah dari compound noun dia panggil. Kata gambung tu, dia akan ada nama lain. Macam Melayu, bahasa Melayu kita kata, kata majmuk lah. Ha, pasal dia menggambarkan satu benda. Kan, rumah saya. Jadi so, kata rumah saya elok. Jadi kalimah elok tadi kena pada muka rumah saja atau saya saja tapi rumah saya jadi satu kalimah. Okey, so dia kata kat sini mufrad yang yang mudhaf. Mufrad singgula, dan bahasa Arab pula ada kalimah pula kena bagi tahu. Kita ada uh, mufrad, musanna, jamak. Dan bahasa Arab dibezakan satu, dua, ramai. Satu, dua, ramai. Lelaki lain, perempuan lain. Ni kenapa tuan dengar banyak sangat benda kan? Bila bahasa Arab ni jadi pening kepala macam orang ketiga. Dalam bahasa Melayu kita, kita ada dia mereka. Satu dan ramai. Habis. Kalau dalam bahasa Inggeris adalah uh, tiga, tiga, empat bentuk. Itu sat, dia, orang tersebut he, she, it, they. so ada empat lah. Tapi kalau ikut kisah, dua, sing, uh, tiga singular, satu plural. Tiga tu mana he, she, he uh, dia lelaki, she dia perempuan, it, ia, benda yang bukan manusia atau bukan lelaki perempuan kan atau bukan bukan binatang ke objek ke lepas tu day mereka so dia orang ada tu je dalam bahasa Arab dia ada tiga satu dua ramai lepas tu lelaki satu dua ramai perempuan satu dua ramai lelaki satu dua ramai perempuan sebab tu kita huwa huma hum hiya huma hunna satu dua ramai lelaki wa hum hum satu dua ramai perempuan. So bila yang satu tu dipanggil mufrad. Dalam bahasa Arab mufrad tu adalah yang singular yang satu. Macam Muhammadun ke, kitabun ke, ha, semua tu mufrad, isim mufrad. Isim yang tunggal. Isim yang tunggal eh. So, jadi kata mufrad yang mudhaf memberi maksud umum. Contoh dia kata apa? uh, dia kata wa, wa min amsalatihi qauluhu ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis wa amma dalam surah dalam surah ad-duha ayat ke-11 oh tadi kan wa amma dan adapun bi ni'mati rabbika bi terhadap nikmati nikmat tu singular eh singular jadi mudhaf rabbika Tuhanmu adapun dengan nikmat Tuhanmu fahadis maka ceritakanlah mana ini antara dalil yang digunakan untuk macam kita boleh ceritakan nikmat yang kita dapat daripada Allah Subhanahu Wa Taala bukan untuk menunjuk tapi untuk supaya orang tersebut tahu bahawa Allah Taala sangat pemurah untuk memberi pada kita dan beri pada semua kan bahkan ada juga yang para ulama pakai ayat, ini berkaitan dengan hadis Nabi SAW yang mana Allah Taala bila dia gunakan nikmat pada hamba dia suka kesan nikmat tu kelihatan pada hamba berkenaan pakai baju yang elok. itu adalah antara menunjukkan kita menceritakan nikmat Tuhan kita. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Dan pakai baju yang elok, pakaian yang kemas ditunjukkan sebagai nikmat Tuhanmu, ceritakanlah. Supaya orang tahu nikmat Allah itu banyak pada kamu. Jadi kalimah nikmat, nikmat itu kan singular. Dalam masa sama dia adalah mudhaf. Rabbika Tuhanmu Okey adapun dengan nikmat Tuhanmu Fahadis ceritakanlah so dia meliputi ke semua nikmat ke semua nikmat eh? dia kata ada uh, demikian uh, macam contoh ayat yang lain orang tanya tekan dalam surah uh, Ibrahim ayat ke-34 Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha dan kalau kamu menghitung nikmat Allah takkan kalian boleh membilangnya takkan kamu boleh mengiranya Wa in ta'ud ni'matallah kalimah nikmat itu mufrad yang mudaf Kalimah Allah tu mudhafun ilaih. Dia jadi kata gabung kan nikmat Allah. Ha nikmat Allah. Singgila yang menjadi mudhaf dia akan meliputi semua sekali. Tak ada pun tertinggal apa-apa bahagian. Jadi fa inna hatashmulu kullan nikmatin an'ama Allahu ala ala abdihi. Maka ia sesungguhnya meliputi setiap nikmat yang telah kurniakan ia ke atas hamba-hambanya. tu bila kita bincang ayat ni bila kita buka tafsir Para ulama akan bahaskan secara meluas apa nikmat Tuhan berikan duniawi atau dini mana dunia ataupun agama kan masalah fizikal apa benda benda khusus atau umum khusus pada diri kita atau umum pada semua semua sekali akan dibahaskan bentuk apa nikmat untuk orang yang apa beriman dengan orang yang bukan tidak beriman semua akan dibincangkan sebab kalimat nikmat tadi meliputi ke semua sebab dia adalah mufrad yang menjadi mudhaf. Ha tu mufrad yang mudhaf eh. Yang duduk kat depan. Okey. Dia kata wa min dan contoh juga adalah kauluhu ta'ala firman Allah Taala dan surah Qamar ayat 50. Ini contoh sama eh. Mufrad yang menjadi mudhaf yang bermaksud, keumuman adalah firman Allah Taala dan surah Al-Qamar ayat 50. Artinya kan Wama amruna illa wahidatun kalam him basar. Tidak adalah urusan kami. Amru na. Amru singular uh, mufrad yang menjadi mudhaf. Na mudhafun ilaih. Uh, urusan kami. So kat sini dia tak sebut urusan apa. Fal amru dia kata yashmulu kull amrin kauni wa qadari. Dia meliputi semua sekali. Urusan apa? Urusan kauni uh, alam atau atau apa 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 ni yang Allah ciptakan dan qadari yang Allah uh, tentukan kauniyah ni hmm. maksud dia urusan contoh macam matahari terbit daripada mana uh, apa apa, apa tenggelam di mana dan kemudian yang Allah tentukan apa pada hamba-hambanya apa yang akan berlaku pada mereka pada masa akan datang semua sekali termasuk dalam itu tak ada yang bukan bukan urusan Allah Taala dan tidak adalah urusan kami kecuali sekali je kalam hil basar seperti alam uh, hilbasar depan mata dia tak perlukan kepada tempoh yang panjang tapi dia perlukan cuma kepada Allah Taala saja macam antaranya iza qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun ha, bila dia nak apa-apa ini -apa. soalan apakah benda berkenaan penciptaan ke ketentuan ke kan apa semua sekali semua sekali tidak ada yang apa kauni atau qadari semuanya sekali datang atau berlaku seperti sekelip mata sahaja. Tak ada yang perlukan kepada pesusah payah dan sebagainya. Mungkin ada orang akan tertanya, dia kata, tapi kenapa Allah Ta'ala jadikan alam semesta ini dalam masa enam hari? Para ulama' jawab, dia kata, kerana supaya supaya bumi ini, manusia, makhluk yang di bumi ini akan ada stages. Ada peringkat-peringkat. Kalau tidak, Allah Ta'ala jadikan sebenarnya, apa-apa dia nak jadikan, dia jadikan macam yang syurga nanti. Semua benda akan jadi sekelip mata. Macam disebut oleh Suhaib Bukhari, tentang orang yang uh, akan inginkan menanam pokok dalam syurga. Dan <laughs> Sayyibori, ada satu kisah, orang tu dia kata dia nak tanam pokok. Lepas tu nak Allah kata ...kau tak ada ni lain, dia kata nak tanam pokok juga. Allah tak nak bagi dia buat. Cuma masalah daripada dia letak benih tu sampai pokok tu membesar sebesar gunung dan berbuah Skrip mata. Tak macam dekat dunia. Dunia ni anda tanam pokok dapat macam tu. Mana ada kan? Dia akan makan masa hari ini tuang Besok tuang Lepas tu daun dimakan di, di, ulat Kita sibuk letak racun Letak sekian Lepas tu buat lagi Makan masa lah Sebab tu yang kenapa alam semesta ni Jadi dengan tempoh 6 hari tu untuk itu Supaya semua tu ada Stages Kita lahir-lahir jadi baby Kan Kemudian dalam perut mak kita pun ada stages dia Lepas tu kita keluar pun ada stages kita Peringkat-peringkat dia Mana baby Kemudian kanak-kanak Kemudian jadi remaja Kemudian dewasa, kemudian tua, dia ada peringkat bukan tiba-tiba terkejut je. Adapun di syurga nanti atau neraka tidak ada di sana nanti sebarang peringkat. Bahkan dia jadi macam tu je. Macam tu saja jadi. Dia tak ada tak akan makan, tak akan makan masa. Mata orang masuk neraka pun kulit mereka digantikan sekelip mata. Selain ayat 56 surah An-Nisa yang Allah nyatakan innal ladina kafaru biayatina. Orang-orang so, kufur terhadap ayat-ayat kami, bukti-bukti kami saufanuslihim nara kami akan masukkan mereka dalam neraka kullama nadijat juluduhum Siap kali mana masak kulit mereka masak kulit ni so, bila kulit masak hilanglah rasa sakit sebab kita punya kulit tiga lapis epidermis dermis lemak kalau kita terbakar sampai third degree burn terbakar tahap tiga terbakar tahap tiga tahu kan tak pernah kena kan tak apa okey dia maksud macam ni terbakar tu sampai lemak lapisan kita punya reseptor duduk dekat dia, dan lapisan tadi. Habis reseptor sebut anda takkan rasa apa. Daging smoke, smoke tu dalam sangat, bau lagi. Sebenarnya cerita macam ni, kalau nak faham kan. Bila awak kena inject dengan doktor. Ketika dia cucuk jarum tu kan, waktu mula kena kulit, perasan tak kita? Tapi bila jarum tu dah masuk dalam, anda tak rasa apa? Ah, ha, Dia kat situ lah, kat kulit tu je. Lepas kulit tersebut awak tak rasa apa? Lepas kulit tu awak tak rasa apa dah? Ha, ini seksaan dari segi luaran ni kan? Jadi memang benda ni dahulu memang jadi tajuk lah. Perbahasan di kalangan agama-agama dunia bila dibahaskan tentang tajuk ni. Dan lepas manusia faham tentang reseptor sakit kita duduk kat kulit saja. So memang ada orang kata macam bila seksa dengan api ni, dia temporary. Sebab bila selagi kulit ada, selagi tu sakit, kulit hilang, Awak oh, tak rasa apalah. Logik kan? Ha, tapi masalahnya bila bila aplikasi pada Islam, Islam ada jawapan. Bila tak nak nyatakan, setiap kali mana masak kulit mereka, air 26 surah An-Nisa eh. Saya uh, masak kulit mereka, badalnahum mujulun ghayr, kami ganti kulit baru. Liyadhuqul azab supaya mereka merasakan azab. Supaya azab tu terus dirasai fresh and new. Faham tak? Dia kalau benda lain kita kena, kita lama-lama adalah bisa tegal biasa. Cikgu cubit perut, tak buat kerja rumah. Hari pertama, sakit. Hari kedua, hari ketiga, keempat, kelima dan seterusnya, lali dah lah. Lali lah. Mana rasa apa? Sebab memang badan kita dia punya, dia punya adaptasi macam tu. Bila kita sering buat satu benda biasa, lainkan alih akhirnya dia akan tak rasa apa dah. Sebab kena-kena-kena Muqtazilah. Ha? yang kadang-kadang sesat ni dia dia Al-Mekalang pun sama. kata kalau ni kata orang masuk neraka ni dia sementara je sakit. Selama lama dia dah lali maka dia tak rasa dah lah. Tapi bila kita buka ayat tadi, ayat tu sangat jelas. Dan bila kita belajar dari sains pun boleh faham. Sebenarnya memang reseptor tu dekat kulit je. so bila kulit hancur, maka hilang dah rasa. Tapi Allah tak nak bagi tahu innal ladhin kafaru biayatina, orang kufur ayat-ayat kami Saufa nuslihim nara Kami akan masuk ke dalam neraka Kulama nadijat dulu duhum Sekali mana masak kulit mereka Badalnahum julun gairah Kami ganti kulit yang baru Untuk apa? Liadhuqul adab So mereka merasakan Adab So Quran kata Ganti kulit untuk Rasa adab Maksudnya Sakit dekat mana? Tak kulit Al-Quran nah, bagi tahu ni sebelum 1400 tahun sebelum kita belajar tentang ada lapisan kulit ni kita tahu reseptor tak kita tak tahu pun zaman tu tak ada pun tapi Al-Quran boleh tahu tentang perkara ni so cuma yang kita nak fahamkan daripada tajuk kita ni adalah dia tiap kali masak ganti kulit baru bila masih hilang sakit ni eh? bila masih hilang sakit kalau kita benda kita buat tiap-tiap hari lama-lama kita hilang rasa dia, dia jadi lali macam orang yang terjun -terju, lompat-lompat kan asyik terjun-terjun last sekali dia badan dia pun adapt dengan keadaan tadi. Okey, goli golek Apa macam belajar apa gayung. Apa lompat anak rimau. Ya, okay. belajar lompat anak rimau. Mula-mula tu sakit lah pula. Kan tak reti letak kepala. Lama-lama dah biasa, goli golek lah. Terjun sini, terjun sana kan. Orang oh, suruh so gaduh dia terjun. Okay. <laughs> Baik. Tapi nak cerita kan, benda tersebut lepas adaptasi, badan kita akan lali. Tapi masalahnya, takkan berlaku dalam neraka. Setiap kali mana masak kulit, ganti baru. Bila akan sakit? Eh, bila akan hilang sakit? Bahkan bila akan jadi lalinya, orang berkenaan dengan perkara tadi. Bahkan lali itu kerana apa? Dah hilang reseptor. Macam orang apa belajar tomoy kan? Tendang pokok pisang lah, tendang apa. Last kali, kawasan keting dia tu, depan tu, dah dah lali. Mungkin reseptor sakit tu dah tak macam tak ada. Ah ha, ketika itulah, ah ha, dia kata orang nampak macam kuat. Sebenarnya bukan. Bahkan memang dia bila tendang hancur tulang tu, tulang baru akan uh, tumbuh. Sampai jadi kawasan tu jadi, tidak rata dan dia jadi berlekuk-lekuk. ah ha, jadi itu punca dia. So bukannya benda tu magic. Tapi masalahnya benda tak ada, tak boleh kita aplikasi dalam neraka. Orang hancur kepala, jadi balik. Jangan boleh jadi balik. Di sana syurga dan neraka tak ada masalah apa apa panggil apa perlukan tempoh. Adapun kita sekarang ni, orang tanya kenapa kan? Lamhil basar kenapa? Allah Ta'ala kau ni waqadari se sekelip mata. Tapi kenapa kita jadi dengan, alam semesta ni jadi dengan tempoh enam hari. Sebab supaya kita ni tak tiba-tiba terus jadi. Keluar-keluar eh, mana? Anak siapa? Anak dia. <laughs> Faham tak? Ha, itu tajuk dia. Baru lama bahaskan kenapa. Walaupun Allah Ta'ala lebih tahu tentang sebabnya. Cuma kita tahu bahawa memang di syurga nanti tak ada tempoh. Nak apa kan? Nak minum macam tu je. Ulur je bekas. Air datang. Bukan datang pergi masak dulu ke buat dulu tak ada. ada, ada. Dia kena datang terus. Kan? Itu yang dalam surah Al-Insan kata, "Aina yufajjiruna tafjira. Mata air yang orang-orang syurga nanti pancarkan memancar-mancar. Duduk mana aje. Dia nak air. Duduk dia ulu aje, air masuk. Dia nak buah aje. Dahan akan datang pada dia turun. Itu ayat kutu fuhadaniah apa dia punya tangkai-tangkai dia mendekat kepada orang yang menginginkan. Tak payah baling selipar. Oh, baling selipar. Geng-geng nak ambil perlam kan, baling selipar. Tak ada. ada. Ha, capal. Mana capal nak baling kat, dekat perlam? Tak ada. Tak perlu kan benda kenaan. Betul ada tak ada capal tak dalam syurga? Ha, pula. Allah Allah kan? Yang pentingnya, faham dekat situ. So, jadi macam yang dikata kat sini kan, وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَهِدَةٌ كَلَمْهِ الْبَصَرِ فَالْأَمْرُ يَشْمُلُهُ amrin أَمْرٍ wal وَالْقَدَرِي mana penciptaan dan juga ketentuan Allah Ta'ala kepada apa yang dijadikan. Semua sekali adalah urusan Allah Ta'ala. Tak ada yang buruk, yang baik berlaku kecuali dengan Allah Ta'ala punya kehendak. sebab tu, Amruna tu, dia meliputi semua sekali. tak ada urusan tertentu saja. Tak ada urusan tertentu. Bahkan semua urusan. Baik. ha ha Okey. Dia kata, al-fi'lul mudhari'u iza juzimah au nufia bila fa'ina yufidul umum fa'il mudara' apabila dijazamkan dijazamkan okey ni pasal bahasa juga <tid> tak belajar bahasa arab okey dengar dalam bahasa arab bila untuk uh, fa'il dia ada hukum ini hukum akhir kalimah akhir kalimah bila kita sebut Arab tu kan hari tu kita sebut Arab kan akhir kalimah macam muhammadun ke muhammadan ke muhammadin okey kalau pada isim dia ada tiga Arab yang masuk ada rafa' muhammadun bari depan ada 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 nasab muhammadan bari atas ada muhammadin jar bari bawah so hukum ni pada isim pada fiil atau kata kerja dia masuk tiga juga tapi tak ada khafat tak ada bari bawah dia ada jazam mati contoh macam yaktubu yaktubu dia menuliskan uh, an yaktuba kau di atas yaktubu yaktuba dengan yaktub lam yaktub lam yaktub mati so pada isim ada tiga pada fi'il ada tiga ini berkaitan hujung kalimah sebab orang kata mati semua tu salah tu baca-baca semua mati fal amr yashmul kul amr kaun kauni kolari Ha, sedap baca lah macam, eh boleh ke baca tu? Ha, apa, apa, ada istilah dia. Dia kata sukun atau baris mati tu, keldai bagi orang yang tak tahu baca bahasa Arab. Tu keldai. Maksud langgar je. Macam betul dia baca. Al-fi'al, <gantul> al-mudarek. <coughs> <coughs> dia mati. Dia kena baca al-fi'alul mudari'u. Baca, kena baca hujung tu. Tak boleh mati kan? Al-fi'alul mudari'u. Iza juzima. Bukan Iza juzim. Apa oh, dia juzim Wanufi oh, okay. Macam bunyi sedap je Padahal kena baca habis Dalam istilah bahasa Dari pasal ujung kalimah tu Macam kita terangkan itu kan Memberikan masalah untuk kadang-kadang siapa pelaku perbuatan, siapa kena perbuatan. Maka macam golongan Mu'tazilah kita katakan, orang tak nak dibaca. Wakalla, wakallamallahu Musa taklima. Dia nak baca Wakallamallaha Musa taklima. Kenapa nak ubah baris? kalimah Allah. Sebab tak kena dengan akidah dia orang. Akidah dia orang Allah Taala tak berkata-kata. Dia kata Allah tak berkata-kata. So, jadi bila dalam ayat tu ke wa kallamallahu Musa taklima. Ish, ayat ni salah ni. Ha, macam mana nak buat? Dia pasal berkata-kata Allah kepada Musa. So Musa, bila orang tak berkata-kata lah. Lepas tu dia mula start pening kepala. Pakai suara apa? Ha, itu dah kan lah. O, sibuk apa? Tak ada pening kepala macam macam mana Musa dengar ni tak dengar. La haula wala quwwata illa billah. Tu dia kata inna Allah ala kulli syai'in qadir. Bagi Musa dengar tak bagi lain dengar. Apa masalah dia? Dia pelik. Kalau Musa dengar suara macam mana? Ha. Lepas tu tadi tak cakap sekarang cakap. Ha ni geng, geng ahli kalam dia pening kepala. Dibahaskan dalam-dalam lagi -dalam, pening kepala. Padahal benda tersebut tak ada tak ada kaitan pun. Dia masukkan dalam masalah udara kena ada suara, kalau suara keluar daripada apa? Padahal nanti dia tahu tangan kita bercakap pakai mulut je, ni apa? Kaki kita bercakap. Kulit kita bercakap. Kan nak zaman Nabi dahulu. Pakai Nabi SAW pada, pada dalam hadis-hadis yang sahih. Batu berzikir dekat tangan Nabi. Para sahabat pegang, dengar. Tengah-tengah duduk macam ni. Batu. Makanan Nabi nak makan, berzikir. Mereka dengar. Bertasbih. Makanan tu bertasbih dekat tangan Nabi SAW. Tanya mulut dia tak mana? Tak, dia dengar suara lah. Dia dengar bunyi daripada itu. Lepas tu orang kata, oh, ha, bunyi macam mana? Kecil ke besar? <laughs> Faham tak? Dia overthinking. Dia kata ada bunyi, ada bunyi lah sibuk apa. Ha, macam tu kisah masalah Musa tadi. Diorang ubah kalimah tu. Kalimah Allah je. Wa kallamallahu. Dia tak tukar wa kallamallaha. Untuk jadikan Musa berkata, Allah, apa, Musa berkata pada Allah Ta'ala, semua kita boleh buat. Tapi bila Allah berkata pada Musa, ha, dia, dia kata dah tak kena ni. Sebab tadi tak cakap, sekarang cakap. Bagi dia orang, apa yang berubah itu, makhluk apa yang akan timbul darinya Pekerjaan perbuatan yang baru tu makhluk. Semua baru ha, makhluk. Ha, itu yang last sekali. Dia ada kaedah pakai Aristotle punya fahaman. Bukan pakai kaedah salaf. Kita yang beriman dengan seperti mana para sahabat Nabi SAW, para tabi'in, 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 kita beriman dengan apa Allah Ta'ala firmankan tentang dirinya. Yang Nabi kata tentang Allah Ta'ala, tanpa kita perlu pelbagaikan macam mana. Habislah cerita. Nabi dua nak pergi detailkan. Ha, last sekali tak nak, nak, nak kena buang. So ingat eh Sebab tu baris akhir kalimah tu Bagi kita al sunnah sangat penting Sebab menafikan akan Segala akidah-akidah yang sesat Tak boleh dia orang nak masuk Mereka pening kepala macam mana nak masuk eh, nak, nak, Macam mana nak buang benda ni ha, Macam mana nak tukar Baik Quran nak tukar macam mana Dia hafal turun temurun Tak ada kiraat baca wakil Allah ha, Tak ada Tak ada satu kiraat pun kalau kira lain ada macam ada ada perbezaan tu bolehlah nak reason kan tak ada satu kiraat pun baca dengan wa Allah berkata-kata kepada Allah Musa tak ada dia kata berkata-kata Allah kepada Musa wa Allahu Musa so jadi akhir kalimah ni penting sebab tu macam sekarang ni bila sebut kan dia kata fi'il mudhari' bila dijazamkan jazam tu maksudnya dia dibariskan mati akhir dia dengan sebab apa ataupun dinafikan ni okey apa beza uh, apa jazam tadi dengan dengan nafi. Okey, jazam ni untuk tidak. Untuk nehi, tahu nehi. Kan cerita uh, Hindustan, Tamil tak sebut nehi. Eh, tapi sebut apa tak ingat. Okey. Wei, okay. uh, tapi kalau Hindustan kan dia pakai nehi kan. Nehi, nehi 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 kan. Jangan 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 jangan. Okey. Dalam bahasa itu bahasa Arab sebenarnya. Kalau kalau bahasa Urdu yang dipakai oleh masyarakat India yang bahasa yang filem-filem yang Hindi tu kan. Bahasa Hindi itu sebenarnya campuran di antara tiga bahasa. Parsi, Hindu, Arab. Lepas tu kalimah Arab masih ada lagi dalam tu. Sebab itu bahasa Urdu. Urdu itu maksudnya tentera. Ketika tentera Islam masuk ke sana, orang bercakap dengan cara macam tu. Jadi masyarakat pun cakap macam tu. Dan sampai sekarang masih lagi bahasa tu yang menguasai India. Tamil tu adalah dipakai. Tapi bila rasmi pada kerajaan, macam Syarul Khan cakap tu lah. Itulah dianggap sebagai bahasa rasmi kerajaan. Tamil tu ada selatan India adalah Tamil. Malayalam lah. Apa kan kan Kanada. Apa lagi Ya? Ah? Bahasa banyak. Eh, diorang kat sana banyak bahasa. Banyak sangat bahasa. Dan slang tu bukan slang. Bahasa dah baru. Kabilah yang banyak. Lepas tu saya ingat apa dalam satu debat uh, Dr. Zakir Naik dengan seorang uh, eh, ah, ya, kisah sama lah, William Campbell tahun 2000 debat dengan dengan apa William Campbell William Campbell ni, dia tak puas hati tentang buku The Bible, The Quran and Science yang tu Morris Bokai Karang yang kan, uh, tentang penyelidikan sains Quran jadi dalam buku tersebut dia tak puas hati dia ni korang doktor perubatan juga dia nak lawan so doktor Zakir Naik berdebat dengan dia dan debat tersebut okay, doktor Zakir Naik ada timbulkan dia kata kalau ikut dalam Bible Siapa-siapa yang telah didatangi roh kudus Telah inspired by The Holy Ghost Ada Holy Ghost dalam diri dia Dia akan boleh cakap buat macam mana Kena patuk ular Takkan di apa tak, Benda bisa takkan takkan mati Boleh cakap bahasa asing Tahu Dia <tuh> apa Dia ambil duit satu rupi India Yang belakang duit satu rupi tu Tulis 13-14 bahasa Berbeza Ada Urdu Ada Tamil Ada Malayalam Ada sekian untuk kalimah satu rupi. Tapi ikut bahasa ni, bahasa ni, bahasa ni, bahasa ni. Kalau macam kita lah. Kalau bayarkan duit seringgit kita tu tulis belakang seria. Bahasa pelantan. Ha, ah, lepas tu seringgit, bahasa sekian. Lepas tu apa lagi? Ada tak, tak ada? Kedah? Tak ada beza? Skop. Tak ada kan? Dia kalau kalau orang belah, belah pantai timur dia ada, dia ada lima posin sama. Kan? Okay, jadi katakanlah ada kalimah-kalimah lain. Johor panggil sekian, uh, satu ini, satu itu. Johor panggil satu dolar. <laughs> tak katalah. Okay. Jadi, Pak Eh? Jadi, katakan tu, tulis kan. Banyaklah. Itu itu kita panggil slang. Kalau kita kan. Tapi yang ini bahasa lain. So, dah kena pegang duit tu. Ha, dia kata, baca. Aku cabar kau. Kau dah ada roh kudus kan? Ha, baca. Dia tak boleh. Even tu dalam Bible sebut bila orang tu dah dimasuki Rohul Kudus, dia boleh cakap bahasa asing. Can speak foreign tongue. Mana lidah asing tu dia boleh cakap? Ini idea dia orang ada, tapi itu realiti yang masalah. Sebab tu orang kadang-kadang dalam masalah pengen ni pelik-pelik, dia orang tak boleh nak nak adapt. Contoh macam case macam bila dah di di, di inspired dengan uh, Roh Kudus, dia bila kita kita baca kitab suci kitab dia orang, tak faham dia kata awak oh, tak ada roh. Awak tak ada Holy Ghost tak datang lagi pada awak. So padri ni dia, dia kata padri dah ada Holy Ghost Semua Dia kata semua Okey, okay, Masalah ni bila pedofil Berlaku apa Cabul budak-budak Dia -budak, pening kepala Macam jadi ni Dia tak boleh marah Dia tak boleh marah satu Tak boleh buat benda maksiat Ni apa hal Dia terpaksa pening kepala Skandal bab ni sangat dahsyat Bentikan pening kepala Kena hantar orang tu Dia tak dia tak lucutkan jawatan Sebab once dah jadi priest Awak lucut macam mana tak boleh, pasal roh kudus dah ada kat dia. Semua cakap dia, ay, macam wali lah. Semua cakap wali tadi, mestilah betul. Ha, habis. Ha, pening kepala, eh, tapi macam mana eh? macam yang tarikat lah. Yang tarikat yang Nasha dekat, dekat, apa, dekat Negeri Sembilan. Dikatakan salah. Bersepah geng-geng ketua konspirasi percaya Mahdi ada dekat keluar dan sebagainya. Itu satu kumpulan je. Pasal ke trended. Berapa? 68 orang. Tak boleh balik. Boleh pindah sana. Dia tengok elma tak, tak jadi. <tid> tak jadilah baik ah. Ha, ah, apa ni kepala duk lepak sana macam mana ni? Ah. So contoh dia kan kumpulan sesat dia mesti sama aje. Sebenarnya realiti dia doang macam tu lah ayat dia. Cuma cara praktikal dia macam mana. Ada separuh tu jaga-jaga sikit. Ah, maka tak nampak lah dia punya sesat tu. Orang ingat okey. Padahal sama je idea dia. Tak ada kerja lain. Gitulah. Tengok mana-mana pun. Saya ada nangis. Nanti Imam Mahdi datang akan menyelesaikan kita. itu ah, salah dia. Pelik. Ada ada video cari time PKP tu. Pelik tu kan. Saya nangis nangis. Imam Mahdi. Kenapa pasal macam Tuhan tak ada. Ha, kenapa lah buat macam ni? Tindas kami. Nanti Imam Mahdi datang. Apa hal? dia ingat. Dia, dia, Allah, tahu. Tapi cerita dia itu realiti sebenarnya. Sama je. Soal aku lihat kan macam kita sebut tadi kan. So, Nafi. Nafi tidak. Nahi jangan. Okey, nafi ni uh, biasa bila kita gunakan nafi dengan nahi guna ajar bahasa Arab dekat ya orang. Okey, beza dia adalah macam mana kita tahu lam tu nafi atau nahi? Okey, lam nafi dia tidak mengubah akhir kalimah. Contoh la yaktubu aliyun syai'a. Tidak menulis ali apa-apa. La -apa. yaktubu. Okey. Tapi kalau saya guna lam yaktub saya gunakan huruf jazam lam yaktub tidak menulis ali jadi eh, dia, dia jadi kalau nahi ni biasa dia akan jatuh kepada yang yang third, second person lah third person lah boleh mana awak kata eh dia jangan buat Eh, Sinun. sinin ah tak boleh kan yeah. pasal so, dia kita nak command suruh atau larang mesti orang depan kita second person third person kita tak boleh buat macam tu kadang al-quran karim dia ada guna lafaz macam liumfik gunakan lamul amri hendaklah menginfakkan dosa saatin min saatin orang yang punya keluasan daripada keluasan hartanya so dia gunakan hendaklah kita tak gunakan hey dia buatlah dia tak boleh soalan kuliah lam dari lam kan Nabi kata nahi atau nafi kita kenal dengan uh, dengan dia ubah tak akhir kalimah kalau ubah mati contoh macam uh, la la tak kulu syai'an. Macam kita tanya, engkau tak makan apa-apa. Kalau kita la tak kul syai'an, kau jangan makan apa-apa. Ha, kita kata, engkau tidak makan apa-apa dengan kau jangan makan apa-apa. dalam -apa, ha, tu akan beza dia kat belakang. Akala yak kulu, tak kulu anta. Dia akan berubah. Tak kulu jadi tak kul. Mati. So jazam. Itu jazam dipanggil. Okay. So ni kena baliklah belajar bahasa Arab mesti sebenarnya. Boleh tak cakap apalah. Kan? Apa-apa keadaan sekali pun sebenarnya kau tak dapat datang kelas yang tengah hari yang, dibuat di sini. Anda banyak lagi kelas lain yang online yang sebenarnya anda follow. Banyak sangat sebenarnya. Grammar Bahasa Arab ni patut ada asas. Lepas tu kita baca kitab ni pun sebab tu lah. Saja baca dalam Bahasa Arab kita terjemahkan untuk orang yang belajar bahasa, asas Bahasa Arab boleh pakai. Ah, oh, dia kata belajar dari itu. Ah, oh, belajar dari itu. Nampaklah. Kalau tidak, tak belajar langsung macam mana? Ha, pelik lah kan? Macam orang belajar memasak di Perancis Tapi tak tahu bahasa Perancis Belajar memasak Di Perancis Tapi tak belajar bahasa Perancis Buku bahasa Cina Agak-agak masak Apa nak buat apa? Croissant Yang tu, yang tu kan <laughs> Awak tak boleh buat tau tak kalau benda tu Kalau dia, awak tak tahu dia punya ni ingredient dia, cara buat dia, nak uli macam mana sebagainya. Semua instruction dalam bahasa Perancis. Awak datang awak pakai nak buat pakai bahasa bahasa Cina nak masak croissant mana boleh. Masak dimsum boleh lah pakai bahasa Cina. Kena dengan apa masakan dia, faham tak? So dalam bahasa Arab macam tu juga. Awak belajar usul tafsir ke, belajar hadis ke, belajar fiqh ke, bahasa Arab ni penting. Paling kurang, paling kurang belajarlah kitab Matan Jurmiyah tu sebagai basic. Paling basic eh baik ha, tak, tak tak payah tinggi-tinggi pun. Belajar yang asas je. Belajar asas itu dulu mulakan. Matan al-Jurmiyah tu paling ringkas lah sebenarnya belajar. Kalau tidak ambil lah kitab Nahwu Wadeh. Nahwu Wadeh uh, pun macam tu juga ringkas sangat. Yang, yang tujuan dia supaya bila kita baca macam ni kan, tak ada pening kepala. Fi'il mudhari' bila dijazam kata dinafikan dengan la. Oh ustaz, jazam tu apa? Nah, nafi tu apa kan? Okey. Kalau jazam tu bila digunakan dengan dengan kata janganlah. Jangan. La dengan maksud jangan. Kalau la dengan maksud tidak, dia panggil nafi. Kalau la dengan maksud jangan, dia panggil nahi. Tegah. Ha, okay. So, bila fi'il mudhari' tadi, didahului oleh la tidak atau la jangan. Fa'innahu yufidul umum, maka dia mem memberi maksud pengertian yang umum. Misaluhu, contoh dia, Qa'uluhu ta'ala, firman Allah ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 195. Ya. Yang no, nyatakan wala tulqu bi aidikum ila tahlukati. Dan yang kamu lemparkan, campakkan dengan tangan kamu sendiri itu diri kamu kepada kebinasaan. Okey, ini saya akan differ sikit dengan apa yang disebut kat sini. Saya akan tak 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 selari. bukan sengaja saya kata saya lebih pandai. Sebab tajuk dia dia dalam buku ni dah letakkan dah berkenaan dengan bila ada tafsiran para sahabat ...didahulukan tafsiran sahabat kata orang lain. Ayat tu kan? Haa, kat sini ada masalah dia. Okey. Pasal ayat 195 ni... ...kita berkali-kali kita terangkan. Banyak orang pakai. Kan jumpa orang makan berlemak-berlemak. Wala tuluku bi'aidikum latah luka. Waktu okay, kita laju. Wala tuluku bi'aidikum latah Kita gunakan istilah tadi. Sedangkan... ...ayat tersebut... ...ayat 195 surah Al-Baqarah... dia saat 190 sampai 195... ...berkaitan masalah jihad. Bahkan di awal ayat tersebut... ...orang kata... ...wa'amfiku fi sabi'i lillah... Infaklah belanja, belanjakanlah harta kamu di jalan Allah Taala. Wala tulku bi aidikum la luka yang kamu campak diri kamu dengan tangan kamu sendiri ke dalam kebinasaan. So maksud dia kena relate lah patutnya kita the whole ayat yang kita ambil sepotong. Tapi sebahagian daripada kaedah betul. Tapi kat sini kita kena differ sebab apa? Sebab ayat ni telah datang penjelasan para sahabat mengenainya. Para sahabat dah jelaskan. Ayat ni datang kenapa? So kita tahu kita sebut kan bila kita nak faham ayat tafsiran dia antara paling bantu sebab turun ayat. Sebab turun ayat dan kalau tafsiran para sahabat jelas kan dan itu lagi tinggi. Sebab tu dalam, dalam perkara ni kalau kita lihat dalam surah dan surah dan surah al-Baqarah Al ni wala tulku bi aidikum tahlukan banyak orang pakai dengan macam-macam benda. Kan semua pakai bawa kereta laju, makan benda tak berkhasiat, kan isak rokok kan semua sekali dikatakan yang campak diri kamu dengan tangan kamu ke dalam kebinasaan. Okey, so dia kata apa? Qala Tahir bin Ashur. Tahir bin Ashur kata wa wukuu fi'lu tulqu dan jatuhnya atau keduduk, berkedudukannya fi'il tulqu tu fi nahi dalam baris ayat larangan. Ya <tuhir bin Ashur> tadi memestikan ummu ilqain bil yadi ataa kata dia memastikan untuk keumuman setiap perbuatan melemparkan dengan tangan sendiri ke dalam kebinasaan. So, jadi yang ini yang mungkin dipakai oleh sebahagian orang untuk katakan bahawa boleh pakai pada semua tajuk. sedangkan bila benda ni berlaku, contoh macam dalam, dalam jihad, kita kena kecualikan lah. Mungkin boleh pakai pada semua tapi jangan pakai pada tajuk jihad. So, dalam peperangan, macam kisah Abu uh, Abu Ayyul Ansari, uh, kisah apa, kisah, uh, kisah apa, kisah, uh, kisah, apa kisah, uh, kisah asbab Nudur, turun ayat ni, Abu Ayyub Al-Ansari ketika penaklukan Constantinople. dan bahkan tentera dia ada tentera yang yang dikutuai oleh Yazid bin Muawiyah. Ada tentera pertama yang perang cuba menakluk Constantinople. Dan sampai sekarang Abu Ayyub Al-Ansari yang mati dalam peperangan tersebut kubur dia ada dekat tembok tu. Pintu masuk untuk uh, ke Istanbul. Sampai sekarang kubur dia dekat situ. Dia minta kepada Yazid supaya tanam dia dekat situ tak balik sebagainya tanam kat situ so basically kisah ni kan Abu Ayyub Sari dalam kisah peperangan sebut dia ceritakan bahawa ada ketika tuan tentera tengah tunggu nak bertempur seorang daripada orang muslim ini rempuh musuh seorang-seorang actually kalau kita tengok orang-orang tengok kita perang tak jadilah dia kena seorang start siapa nak mula dulu so seorang lelaki di sini datang rempuh dan rempuh-rempuh seorang-seorang dan dia mati Tiba-tiba ada orang kat liling kata, eh, dia ada pakai ayat ni. Lakat alqa wallahi dia kata dia ni telah lemparkan demi Allah dia kata dengan tangannya dirinya dengan tangan sendiri ke dalam kebinasaan. Abu Ayyub Ansari dengar dia cakap, dia terus toleh dia kata, kamu kata ayat ni macam ni. Dia kata bukan macam ni, dia kata ayat tu daripada kami orang Ansar dia kata. Bila mana Islam dah menang, dah banyak penyokong kami orang-orang Ansar telah berbual sama sendiri. Dan Nabi tak tahu kisah ni dia kata. Mana ada di antara, antara kami kata, "Ish. Dah lama dah kita tinggal rumah kita, anak-anak kita. Tak dan betul ini, tak dan betul itu kan. Rumah kan kita biar kan, oh, boh Kalau kita jaga kan, tak baiki. Kan paip berdapur uh, air menitik. <laughs> kan, kemudian inilah sekian lampu padam, lampu padam tak ganti mentol. Lama mati semualah. Memang kita kata rumah tu akan jadi rosak lah. Anak pun kalau tak berjaga, tak diarahkan, tak diberitahu, dia pun akan sekian-sekian. So, orang kata lama dah kot kita jihad kan. Ni kan Islam dah ramai penyokong. Apa kata kita biar dia orang pergi kita? Baik kita kita bagi dia orang peluang kita sibukkan diri kita dengan jaga anak bini kita, jaga rumah kita, kebun kita dan sebagainya. Dia orang bersimbang sama dia orang tau. Perancangan ni dia orang sebut sama sendiri. Tapi tak tahu Maka Allah turunkan ayat wa anfiqu fi sabilillah. Belanjakanlah harta kamu di jalan Allah Taala. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati yang kamu campakkan dengan tangan kamu sendiri diri kamu ke dalam kebinasaan. Maksud kebinasaan tu adalah meninggalkan jihad. Diorang faham dengan maksud tinggal je. Umar bin Khattab pun jawab macam tu. Boleh kita majoriti para sahabat. Cuma bila saya tengok dalam buku Musa Tafsir Bimaksur tu. Uh, yang seorang je yang setuju ataupun uh, mempunyai kefahaman uh, kata bahawa tahlukah ni umum uh, iaitu muawiyah uh, Mu bin sufyan muawiyah bin abu sufyan dia seorang je yang kata macam tu yang lain semua para sahabat kata tahlukah ni adalah tinggalkan jihad tinggalkan infak fi sabilillah balik uh, itu le, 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 bagi kita dalam masalah ni bila kita nanti ada kaedah tarjih kan kita akan tarjihkan yang, yang majoriti lah tak kita tarjih yang minoriti. Dan kemudian dengan masalah apa apa yang lainnya macam apa Muawiyah dia sahabat cuma dia masuk Islam lewat. So kefahaman para sahabat yang lama masuk tu lebih diutamakan. Itu faham eh? Kita bukan baru ni ada. Saya rasa saya, saya rasalah ikut suara tu macam Abu Syafiq. Dia keluarkan satu video kutuk para sahabat. Tapi yang cari lah, tu saya cari. Nanti kan banyak orang view nanti kan dia naik nanti jadi ha, tu, tu, so, dia, saya, tak, tak akan share. Tapi jangan cari. Kau kena cari masalah pula ni. Okay. Tajuk dia, eh, dena, bagi tajuk ni kau kan cari. Masalah juga. Dia dia yang cari, dia cari. once orang tak cari, cuma dalam dalam tu nanti saya saya siapkan jawapan dulu. Ada orang send kat saya video tu. Dia sus, eh, dia minta saya jawab. Ha, so saya ni banyak panjang sangat pun. Kat 20 minit kot nak dengar semua. Jadi bidah ah, ni kan kita sibuk benda lain banyak lagi. lain kertas apa exam tak habis tanda tangan lagi. tak ada tanda lagi. Ini layan ada orang. Tapi yalah orang minta ni saya saya akan buat. Cuma ada tiga benda lah dia timbulkan. Ha, dia kata apa apa, dia, dia cuba burukkan Muawiyah bin Abi Sufyan. Ha, cuma kita ulang balik. Dari segi masalah kefahaman agama pasti kita akan kedepankan Omar daripada Muawiyah. Pasti kita kedepankan Abdul Abbas ke atas Muawiyah. Ha, kedepankan dia sebab apa? Sebab masalah dia punya kedudukan. Dia penulis wahyu. Muawiyah bin Abi Sufyan salah seorang penulis wahyu Nabi SAW. Cuma masalahnya dia punya kedudukan bukan setaraf dengan para sahabat yang asabiqun uh, al awalun yang masuk Islam awal lah. Jadi itu kena uh, aplikasikan. So, jadi kalau ikutkan pada saya baca semua ni, Mausan Tafsir Ma'thur ma ayat 195 yang kumpulkan semua kata-kata uh, sahabat tabi'in, tabi' tabi'in tentang ayat 195 ni tahlukah ni, semuanya kata kata ia adalah meninggalkan jihad, tinggalkan infak Fisabilillah bukannya berkait dengan umum. Sebab bahasa sekarang ni ada baca umum lah. Anything yang bahaya, jangan buat. saya kata boleh dia faham macam tu kecuali dengan masalah jihad. Bahasa jihad kena kecualikan lah. Sebab memang telah datang tafsiran para sahabat, majoriti para sahabat tafsirkan dengan maksud mencampak diri dengan kebinasaan tadi bukan dengan buat benda bahaya. Sebab benda terjadi dalam kes perang tadi. Lelaki tu rempuh musuh seorang-seorang. Dan memang bila rempuh seorang-seorang tu, possibility dia mati tu besar kecil. Besarlah. Ha, perbuatan dia berempuh dia itu, sebenarnya kalau dia buat macam tu, dia menaikkan semangat orang lain. Dalam perang, benda tu menaikkan semangat. Tapi orang lain pun tak ada berunduk. Eh, dia, dia berani pula pada tadi. Eh, aku lagi kuat. Ha, orang yang lain akan ha, mula, mula start turut serta dalam peperangan. So, penting untuk ada seorang macam tu. Bahkan kadang-kadang dia, dia, lawan uh, dulu, seorang-seorang, kemudian boleh lain, masuk. Ha, itu itu keadaan cara dalam peperangan zaman berkenaan. So, jadi bila kita lihat orang kata mencampak diri kebinasaan tu dengan umum kata buat benda bahaya atau salah, ha, itu tak kenalah. Enggak kalau tidak pun kecuali kan tajuk jihad. Pasal itu yang di, ditolak oleh para sahabat kefahaman bila orang tu kata uh, seorang lelaki terempuh musuh berseorangan dia mencampak diri kebinasaan itu tak kena. Dia tak kena eh berbanding dengan tu. Kalau dia kata ada pun satu pendapat daripada Muawiyah bin Abi Sufyan yang kita kata banding dengan para sahabat ashabikun al-awalun kita kedepankan ashabikun al-awalun berbanding dengan muawiyah bin dapat dia sahabat tapi dalam sama dia mungkin salah faham dekat situ berbanding dengan sahabat-sahabat yang lain faham eh okey radallahu anhu hatta radha terhadap beliau baik So dia kata kat sini uh, Okay Jadi maksudnya kalau ikut pada uh, bin Ashur kata Mungkin inline yang dipakai oleh semua orang kot Semua orang pakai Uh, tafsiran yang diletakkan oleh Tuh Tuhai bin Ashur. Maksud dia umum kepada semua. Berdasar kepada sebab dia nafi uh, ataupun nahi dengan la uh, fi'il yang tersebut. So semua sekali uh, apa, apa, apa umum. Eh, okay, umum. Baik. Wow. Wow. Wow apa? Ha? A, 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 B, C, D, E. Nama kan? Nama. Okey, enam, enam. Wow. Wa min umumi. Di antara bentuk-bentuk ayat yang umum. Bentuk-bentuk umum. Wa Lafaz-lafaz umum. Al-waridatu. Al-waridati fil Quranil karim Yang datang dalam Quran adalah. Wahia kathiratun. Dia adalah banyak. Antara dia adalah. Kullu. Jami'u. Ajma'un. Kafah. Semua ni adalah. Bentuk-bentuk lafaz yang datang. Dalam Quran Karim. Untuk memberikan maksud umum. Kan. Okay. Uh, macam nabi SAW Alaihi ni siapa entah ada seorang mamad tu orang orang kata dia dia kata uh, kita ni sebenarnya Nabi Muhammad hanyalah diutuskan kepada uh, apa Bani Nabi Bani Israel bukan nabi bukan semua okey ee uh, orang tak orang sebut dalam surah sabak kan orang kan ayat 28 wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi basyiran wa nadhira kami tak utuskan kau Muhammad kecuali kafatan lin nas menyeluruh bagi semua manusia sebagai pemberi berita gembira memberi peringatan pak cik ni apa tadi orang-orang rasanya orang bukan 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 melayulah dia orang mak ke orang arab sesat ke tak tahu tapi dia dia pergi cakap dia kata apa dia kata Muhammad adalah nabi untuk Bani Israel bukan untuk semua manusia dia banyak benda. Antara benda dia buat lawak dulu dia kata apa? Dalam kalimah doa, patut kita doa dengan Rabbana. Jangan doa dengan Allahumma. Allahumma ni adalah cara orang jahiliah dulu doa. Lepas tu kita, kita kata bila, bila, bila kita diajarkan ke selawat kan. Allahumma salli ala Muhammad. Uh, dia, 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 dia dia, dia, kabut. Dia pelik sikit lah. Dia pakcik ni. Tapi, tapi siapa yang biasa ter terpening kepala dengan dia siapa yang ikut bahasa Inggeris lah. Sini tak ikut kan bahasa Inggeris tak? Lah? Ha, okay, Alhamdulillah. <gul> <gul> dia ceramah dia bahasa Inggeris. so dia start eh, sebarkan dia punya idea sikit demi sikit. Tapi masalah video satu jam kot. Malah banyak kerja lain nak tengok. Yang kita pun awal-awal cakap, kata tuan saya layan dah. Weh, buang, buang, buang. Tuan saya tengok dah. dia start dengan langkah-langkah tadi lah. Kadang-kadang orang kita ni zaman zaman apa? media sosial ni, apa dicapain tangan kita. Banyak sangat sumber-sumber pelik. Yang kita tak tahu orang tu datang mana, tiba-tiba satu hari dia keluar. Lepas tu dia kata saya akan tanggung debat dengan siapa. Sebenarnya tu cara dia untuk glamour. Sebab bila orang debat dengan dia, nanti glamour lah dia. Ada orang, beberapa tiga orang saya tengok. Suka cari benda untuk debat dengan orang supaya dia dapat terkenal. Ha, nah, ini masalah sebenarnya. Kalau ikutkan kepada apa? Kepada sudut ni memang lah kalimah kafah tadi kan memang macam dalam surah. Uh, surah Sabak. Kan ayat ke? 28 tu memang jelas Nabi SAW diutuskan untuk manusia seluruhnya. Tapi lah dia tak tahu apa pun dia baca Allah a'lam. Tapi yang yang pentingnya kalimah kafah, jami' ajma'uni, okay itu adalah uh, termasuk di antara kalimah-kalimah uh, yang umum. Demikian juga waman wama, syartiyah wa istifhamiyah. Wa masdariah. Man dengan ma. Kalimah man siapa dengan ma apa? Man siapa? dan ma apa yang digunakan untuk syarat untuk syarat okey ataupun istifham ataupun musul syarat tahu kan <laughs> ya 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 ingin buka ya tak tunjukkan ni masalah okey ya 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 yuma masalah ni okey baik Okey, contoh ni. A uh, control F surah Asy-Syura ayat alma. Ayat 20. Okey, sebelum sebelum pergi balik a uh, kat situ. empat, uh, Kulu jamik, okey, faham kan? Kulu semua jamik, segala-gala Okey, ajmaun semua mereka kan. Kafah menyuruh itu kalimah yang umum dalam Quran Kali yang digunakan. Okey, itu kita insya-Allah tak tak ada susah sangat. Uh, tapi kalau contoh macam bila sebut ma dengan man. Uh, sebut syartiyah dengan uh, dengan apa dengan dengan istihah istifhamiyah. Okey, man dengan ma dalam bahasa Arab man siapa, ma apa. Dia memang sebenarnya dia boleh pakai untuk banyak-banyak kedudukan selain daripada kita panggil apa gunakan dia untuk kata soal boleh contoh macam man anta man anta mesti fahamlah okey itu mesti fahamlah uh, kalau kita kata kata kata, kata apa lelaki uh, itu man tuhib saya telah jumpa orang yang orang yang awak sayang man dekat situ akan jadi isim akan jadi uh, mausul akan jadi mausul dia macam maksud allazi kalau anda kata man apa ma man tadi dengan maksud syarat nah ni saya tunjukkan syarat okey dah lain 20 ya yeah. kita boleh nak balik dia ya Okey, nanti nice, contoh. Bila ni man ni, tenang, eh? Awak tengah tengah ayat 20 surah Ashura, 20 syurah ya. Ini antara tempat saya tunjukkan Man dengan maksud uh, Syarat Maksud syarat tadi yang kita kata Kalau kita baca separuh dia punya uh, Ayat tadi tak selesai Dia macam ada jawapan dia Contoh kat sini kata Mankana so, yuridu harsal akhirati Sesiapa yang Barang siapa yang Inginkan tuayan akhirat Hasil tuayan Akhirat Nazid lahu fi harthihi Kami tambah untuknya pada hasil tuayannya Nah kadang kalau kita baca sampai sini saja Ayat tak selesai Tengok Sampai sini saja kita baca Ha sini kan Ayat tak habis Ayat tak habis Okay eh, tu macam Mangkana Yuridul harsal akhirati Sesiapa yang Inginkan tuayan akhirat Atikan tu lah ada ha, macam ni patut perlukan jawapan. Ha, jawapan dia adalah nazid lahu fi harthi kami tambahkan untuknya pada tuayannya. Wa man kana yuridu harsa dunya dan siapa yang inginkan tuayan dunia. Ha. Pun tak bagi ayat. Apa jadi? Nuktihi minha. Kami berikan dia daripadanya. Wa ma lahu fil akhirati min nasib dan tiada untuknya di hari akhirat sebarang habuan. Ini ayat ini sebenarnya penting untuk difahami sebab ayat ini adalah penjelasan kepada kalau orang tu buat benda pelik-pelik kan, zikir bukan-bukan sebagainya, nak akan kebal terbang. Ikut Allah Ta'ala kata apa? Kami berikan dia. Dapatlah. Allah Ta'ala tak zalim. Orang tu berbubuh mulut. Kan, apa nak nakkan kepada kebal lah, terbang lah, apa lah, eh, bagi. Pasal asas pertama amal kita untuk akhirat. Bukan untuk dunia. Tapi orang tu buat amalan akhirat untuk dunia. Maka orang tak bagi lah dia nak. Tapi tajuk dia, hujung ni. Kami berikan dia daripadanya. Wa ma lahu fil akhirati min nasi tiada untuknya. Dia di akhirat sebarang habuan. Ha, ini contoh yang kita nak fahamkan lah. So kat sini man ni dua kali kan. Man yang pertama, man yang kedua. So jadi man ni sini pun berikan maksud umum. Keumuman. Siapa saja. Siapa saja. Tak ada orang yang excluded. So, benda, benda yang untuk akhirat, kita nakkan hasil tuan akhirat. Kan? Sahaja. Kalau dapat dunia, itu bonus. Itu Allah Ta'ala tambah. Kan macam kita solat. Inilah ta'ala. Kerana Kerana kita ni hamba Allah Ta'ala Tuhan. Kita diperintah kita buat, kita buat. Tapi kita solat untuk apa? Untuk dapat uh, ilmu perbomohan. Ha, tak ada lah. ada kawan saya seorang, dia cerita. Ustaz dia kata, ha, nak belajar ilmu ngubat-ngubat ni boleh. Tapi dengan syarat, Solat subuh berjemaah 40 hari. Dia pun kata kalau kabutlah dia solat subuh berjemaah 40 hari. Kalau tak solat, ustaz dia tahu. Ha, ah, ustaz dia tahu lah. Kalau solatlah kalau lambat pun mana dia akan berjemaah dengan kawan dekat dalam asrama. Untuk belajar ilmu perbomohan. Dan sekali, 40 hari dia solat tu, bukan lillahi ta'ala. Serius. Simple je macam tu. Sebab benda tu oh, Allah Ta'ala suruh dah Kita buat Tak boleh kita buat benda kerana manusia Benda tu untuk akhirat Kenapa buat untuk manusia? Tak boleh so, Jadi kalau siapa nak kaki Tapi kalau dia buat juga Allah oh, Ta'ala janji ke apa? Nuktihi minha Kan berikan dia daripadanya Ni saya pernah cerita tu kan Kisah bukan budak Dia dah amalkan ayat tertentu Untuk baca pada telur Kalau pecahkan nanti dapat Tengok muka orang yang ambil barang tersebut. Pecah-pecah, ha, nanti nampak dia baca. Jadi kata, macam mana boleh jadi? Saya kata, saya tak jadi pula? orang kata, boleh bagi. Orang tanakh janji bagi. Tapi akhirat tak ada apa-apalah. Lepas tu dia kata, apa salahnya saya tolong orang? Saya kata, masalahnya kau tak mati lagi. Sebab so, orang, kau mati, nanti akan keluarlah tajuk dia. Yang budak tu Hanif. Kata, contoh kau tolong-tolong orang kan? Dekat asrama kau buat macam ni. Satu hari, kau mati. Lepas tu orang pun, Alamak, kalau Hanif hidup lagi... Mesti boleh tolong aku. Habis. So, hilanglah Allah Ta'ala. Itu simple je. Nak rosakkan akidah ni, tak susah. Sangat mudah. Pergantungan tadi tu membawa kepada lah sekali. Akhirnya, engkau sini pun akan jadi sebab untuk manusia kufur kepada Allah Ta'ala. Lupakan Allah. Allah Ta'ala mana? Saya kata. Nampak simple tapi benda tu sangat jauh. Okay, cuma dekat sini, iman ni siapa sajalah? Tak ada kata dekat sini, Ustaz, ni semua orang tapi mungkin Tok-Tok uh, Guru ni, ni, tak apa kot. Ah ha, tak ada. Ni semua ni umumkan ni kat sini dan dua yang ni sangat umum kepada semua orang. Tak ada siapa yang dikecualikan. Tak ada siapa boleh dikecualikan daripada tajuk ini. Sebab tu para ambiak sendiri pun bila kita berdakwah, dia punya dakwah, dia dia kata as'alukum ajra. Aku tak minta kamu di atas apa aku sampaikan sebarang apa. La as'alukum alayhi mala. Aku tak minta kamu di atas aku sampaikan sebarang harta. Sebab apa? Sebab dia orang buat untuk akhirat. Bukan untuk dunia. Jadi ya, kalau kata nak akan tuain dunia, janji Allah Ta'ala kami beri. Bukan tak bagi. Macam geng-geng pelik-pelik kan. Apa yang law of attraction lah. Apa benda lah dan sebagainya kan. Allah bagi. Ha, tapi tajuk dia ujung tu. Wa ma lahu fil akhirat min nasib. Jadi untuk dia, dia di hari akhirat sebarang habuan. So anything eh. ni umum kepada semua. Okay, jadi ini contoh man syartiyah. Man syartiyah syarat nampak eh? Okey, wallahu alam. Duduk sini. Nampak ada benda memang mengangguk-angguk kepala saya rasa macam pening kepala. Okey, tunggu sini. Lepas saya akan pergi satu-satu. Walaupun dalam buku ni dia kata dia sebut dekat sini dia kata uh, menyebut akan apa syawahid bagi perkara-perkara ni memanjangkan perbincangan. Tapi oleh kerana anda semua tak biasa dengan benda ni, saya akan nanti datangkan satu persatu. Yang kulu jamai' ajma'u ni tak payahlah. Kita tahu dia dalam Quran Karim kalimah ni uh, jelas. Dia tak perlu ni. Tapi macam man dengan ma syartiyah, istifihamiyah, mausulah, masdariyah. Uh, saya akan sampaikan nanti. Satu persatu saya akan tunjukkan dia punya contoh. Contoh macam ni lah. Uh, kan? Ini antara contoh dia. Yang man ni untuk syartiyah, syarat. Dua-dua ni. Eh? Man ni syarat. Yang nak faham syarat ni macam mana? Bila baca tu, kalau berhenti separuh tak faham. Tak ada conclusion. Dia macam bila kita kata, kata isti'fhamiah. Kan? Man anta? Siapa anda? Awak siapa? Man huwa? Siapa dia? Ayat selesai. Ayat tu dah complete. Tapi macam syarat ni tak complete. Kalau baca separuh tak complete. Ha, kita tahu man ka na yuridul hasal akhirati. Bagaimana siapa yang dia ni nakkan hasil akhirat. Tuayan akhirat. Ayat tak habis. Jawapan dia. Nazid lahu fi kami tambahkan untuknya pada tuayannya. Wa man kana yuridu harsa dunya, maksud nakkan tuayan dunia. Nuktihi min akan berikan dia daripadanya daripada apa dia nak tadi, tuayan dunia tadi, tapi wa ma lahu fil akhirati min nasib, dia dia untuk dia di akhirat sebarang habuan. Ini saya ingat ada satu video kot dekat apa dekat dekat Al Khadim. Uh, lah kita punya bahagian media tu kita tanya soalan ilmu terbang. Saya jawab lah mengamuk orang. Banyak orang mengamuk. Kita tahu lah wali-wali boleh terbang dan <laughs> dia marah sedangkan ikut kan ayat ni umum oh. awak nak nak ke kebal macam geng-geng belajar silat kan gayung 70 ribu Allahu Akbar lepas asa tahu eh yang tak belajar silat tahu lah yang belajar silat tahu yang dia Allahu Akbar 70 ribu kali ni lepas tu akan kebal dan kalau kebal sekali pun saya kata, tak pelik jadi bukan syarat ia ya, benar sebab jadi tu boleh macam ayat ni dia kata. Allah Ta'ala kata, aku berikan dia daripadanya. Tapi, tiada untuk hari hari sebarang habuan. Sebab dia habiskan semua untuk dunia. Ambil lah. Dan kita tahu bahawa zikir kita, kan, macam bacaan Quran. Nabi janji kan apa? Selain turun ke, ke apa, sakinah dari Allah Ta'ala, turun rahmat. Antara Nabi janjikan adalah setiap satu huruf, sepuluh pahala kan dan baca Quran Quran temankan kita hari kiamat nanti syafaat untuk kita tapi tak bagi makan masalah baca Quran nanti awak terbang kebal dan tembus mata dinding pecah mata sampai tempat sekian cincin mata sampai tempat sekian mana ada bagi itu so yang nabi beri janji tadi itu yang kita tumpukan itu yang sebenarnya ada pun yang lain orang mereka semuanya bukan ajaran nabi SAW. alaihi ha, simple as that cuma kat sini umum eh ayat ni umum kepada semua tapi ayat ni lah macam saya kata tadi, banyak orang tak suka. Sebab dia ialah macam menjatuhkan apa dia orang pernah tengah amal. Dia tengah amal macam tu. Tiba-tiba dia nakkan ha, nah, dapat. Dapat-dapat dia ingatkan betul. Tiba-tiba eh salah pula. Ha, tak ada masalah. Saya akan ulang balik. Jadi bukan syarat. Ia adalah benar. Kan jadi tu Allah bagi siapa saja. Bagi siapa saja. Geng-geng yang Shaolin pun dapat. Kebal apa? Baju, baju zirah emas. Tikam-tikam tak lut. Ha, dia orang pun ada. So tak pening kepala, okey? Baik. Ada soalan? Okey, baik. Sila. Ya. Perbuatan? Ya, terus. Ya. Dia kita faham tadi sini pada benda perkara-perkara yang aa, memang betul perbuatan niat. dia, dia pada asasnya Amalan yang Allah Ta'ala Jadikan khas untuk kita kejar redha dia Amalan benda duniawi Contoh macam kita berkahwin Kan, bekerja Ini tak ada masalah Banyak niat Kenapa bekerja? Bayar hutang Kenapa bekerja? Tanggung anak bini Kenapa bekerja? Nak beli barang kenapa, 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 Tak ada hal Tapi bila solat Kenapa solat? Tak boleh kita ada kat situ duniawi Kenapa? Nak eh, eh, stretchkan pinggang Jangan jangan ada tak tak boleh campur langsung. Pasal benda tu utama macam zikir-zikir, zikrullah kan. Kan bila orang kata uzkuruni azkurkum, ingatlah aku aku ingat kamu balik. Seseorang yang berzikir tadi patut diletakkan goal pertama dia adalah Allah ingat dia. Kalau dia kata dalam zikir tadi macam la ilaha illallah wa dahula syarikalah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 kali dilindungi daripada syaitan. So kita ada janji daripada Nabi SAW tentang perkara semua, kita buatlah. Atas dasar sunnah yang ditunjukkan. So kita amal kerana beriman dengan ajaran Nabi SAW tak ada hal. Tapi bila kita kata, baca sekian, rumah tak akan dimasuki pencuri. Ha, habislah. Habislah. Ha, takkan sekian, takkan, takkan cedera, takkan jatuh, takkan sakit, takkan mati. Eh, mana ada macam tu? Mana ada macam tu? Ha, so janji, janji pelik tadi lah kita kata kadang-kadang amalan patut untuk Allah Ta'ala uh, untuk akhirat kan ikuti sunnah tiba-tiba bertukar kepada amalan tadi amalan tok janggut amalan mak kilau kan, ada, ada kan tak tengok lah buku tu amalan mak kilau kan jadi apa Ya latih ya latih seratus kali ha, nanti kita akan saya sekian ni am antara amalan dia dia kata jadi itu bukan amalan yang diajarkan oleh Nabi SAW bahkan kalau kita kata zikir tadi antara antara paling besar zikir kan Uh, dia menenangkan hati. Quran sebut ala bi tatma'inul qulub. Adapun balasan kita ingat Allah Allah tak ingat kita balik. Ini antara benda yang besar-besar berkaitan dengan tajuk zikir. Kan? menghapuskan dosa, menaikkan darjat, itu semua sekali yang kita kejar. Semuanya berkaitan dengan akhirat. Jadi orang tu buat benda akhirat untuk dunia. Cerita jelah 70,000 untuk kebal. Uh, atau zikir yang sekian untuk uh, terbang sekelip mata ke Mekah Ha, atau untuk jalan atas Benda macam ni yang kita kata dalam masyarakat kita banyak Mysticism Berlaku dengan amalan-amalan tadi Kononnya benda ni apa lepas kita amalkan Nanti Allah Ta'ala akan bagi Mana kita boleh paksa Allah Ta'ala bagi kita Dan Buat ini Allah bagi kamu sekian Kalau Nabi sebut Itu adalah wahyu Kalau ustaz sebut Tok guru sebut Dia bukan Nabi Dia bukan Nabi dia tak boleh memberikan janji pada kita dengan zikir tadi dengan apa yang selain daripada Nabi janji kan. Kalau dia start janji bukan-bukan lah masalah. Ya, macam selawat untuk apa, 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 apa untuk hujan, selawat untuk sekian. Dan mana ada Nabi tak nak ajar selawat untuk itu. Dia kalau jadi dengan selawat tadi, kita jadi bomoh. Hujan. Ha, sebab amal-amal ni Alhamdulillah. eh, jadi hujan. Eh, hujan tak jadi. Ha, jadi orang pun start datang kat kita. Kita pun rasa benda tu benar. Salah. Sebab itu kan ajaran Nabi SAW. Tapi nak dengan dunia, ya, ta Allah taklah bagilah. Allah taklah bagi. Ta Allah tak zalim. Dia bagi. Buih-buih mulut dia bagi. Tapi, dekat situ yang masalah hujung tadi. Wa ma lahu fil akhirat min nasib. Benda ni fizikal. Sebab Nabi masuk masuk perang pakai baju besi buat apa? Yang banyak orang salah faham ni Dia buat benda fizikal tadi Macam gam Bagilah tok guru mana pun suruh hidup gam Kejap gila lalok Eh serius Panggil suruh laluk Kejap gini kan? Benda ni fizikal Chemical punya Reaction kepada tubuh kita Kita tak boleh halang Panadol ni lah sebenarnya Apa reaksi sebenarnya dia Dia melembutkan saraf tu tak Kalau kawan-kawan saya Lu ada Meninggal lah rahimahullah dia gila nak masak-masak. Masak masak banyak-banyak. Kedutaan bagi duit lah benda kan beli. Sekali-sekali masak-masak. Rebus-rebus tak empuk. Tahu dia buat apa, apa? Dia kenyit mata dekat desa seorang balaci dia. Balaci pergi kedai beli paracetamol. Sepapan dia letak dalam gulai. Lembut terus daging. Iya. cuma cuma apa pas pak pak bapa, bapa mentua saya punya adik kata dia yang buat sakit perut makan Ha, tapi tak tahu budak-budak punya okey, orang tua buat sakit. Budak-budak kita makan okey je. tapi dia, dia buat dia tu. Pasal benda tu pak, kenapa? Bila kita sakit sebenarnya, kadang-kadang saraf kita kejang. Kejang. So bila makan benda tu, dia relax. Ha. Itu sebenarnya masalah. Sebenarnya bila kita sakit, sebenarnya patutnya kita rehat. Bila kita makan benda tu, kita boleh buat kerja walaupun kita tengah sakit. Macam mana? Haa, ah, benda tu, tu realiti, dia macam benda yang teracun lah Habis tu kalau kita masuk baju bersih, kenapa nak kena doa dulu pakai baju bersih? Nabi tak pernah ajar kita baju bersih pakai apa? Nak baca doa apa pakai baju bersih? Nabi tak pernah ajar Sebenarnya so, pedang, nak beli pedang nak baca doa tu, doa apa? Kalau awak kalau kamu ini yang ilmu kalam. Ini yang Asy'ariyah yang last kali, tajuk dia. Kau pernah ingat tak saya cakap itu? Asalkan percaya Allah Taala buat benda berkenaan, minta syaitan pun tak apa. Ingat tak kes pokok? Ha, dia kata apa? Minta Allah sekian-sekian, asal percaya Allah yang bagi. Ini masalah dia. Sebab dia orang bina dekat situ tajuk kalau percaya benda sekian-sekian, lepas tu Nabi baca pakai baju besi buat apa? Macam para sahabat nak datang pergi jihad Perlu ada duit ada perlu, perlu Kenapa percaya sangat duit tu boleh membeli Awak percaya duit boleh membeli kenderaan Boleh membeli bekalan Beli senjata Syirik lah ha? Masalah gitu so, Benda ni benda fizikal Sebab ada beza benda fizikal dengan benda raibi Pasal kesan fizikal tadi Memang nampak sebab tu Nabi masuk perang pakai baju besi Kenapa? Bukan sebab bukan, ikhtiar tadi. Benda tu memang physically, pedang tu tetap, memang luka. Untuk mengelakkan luka. Tadi baju besi tu ada. So kalau tak, buat apa nak pakai? Sebab kita belum tentu lagi. Awak percaya pedang tajam ke? Orang macam ni datang, kita perut dia. Jumpa-jumpa, eh, main tangan, cucuk tangan dia. Awak percaya tak? Bisa orang tajam. Uh, uh, saya percaya Allah oh, Ta'ala. Main-main tangan. Main tangan tengok. Sebab tu kalau kita elak orang menikam kita, tak syirik. Tapi kalau orang tu, yang main tu pen sa'adli tu. Ha, ini syirik. Apa beza dia? Benda satu tu fizikal. Macam saya buat kali ni, ni bekas ni besi. Saya baling kat Abu Muaz. Dia mengelak. Asy elak. Ha, dia kata nanti bengkak. Mana tahu? Tak cuba lagi. Kalau membekak kata membekakkan Allah Taala, ha, kan nampak. Karutlah. Bak tu aku nampak kereta datang aku lari. Tak apa. Jangan duduk berdiri je, belum tentu lagi mati. Kalau tidak ditentukan oleh Allah Kan salah tu Benda fizikal Benda fizikal macam Panadol tadi Dia ada sebab Apa efek dia Efek dia macam tadi lah Gam Panggil lah Tok Guru mana pun Suruh dia seduk Tengok apa jadi lepas tu so, benda tu fizikal Dia masuk badan kita Dia lintas kawasan tu otak kita Dia akan lalok lah Tak kira dia pesan mana pun Bagi PM pun PM lalok Serius Panggil lah siapa Ahli politik lah Sedut Kau tengok je lagi, -lagi. Kan. Serius. Pasal benda tu efek fizikal. Benda fizikal ni macam pendol ni kan. Dia tak tahu bahan kan. Dia tak nak belajar. Bahan pendol tu apa benda. Cuba geng-geng eh, kawan saya. Itu dia buat lah. Gunakan ciri pendol tadi untuk lembutkan daging. Lembutkan daging. Memang lembut daging. Papa-papa dia patah kan. Apa? Dia buka apa, parasetamol tu dalam, dalam gulai. Kacau. Kejap lagi ke kan. lembut. Serius. Ha, pasal dia punya efek. Macam pisau tajam. Asal tak percaya pula? Orang nak bagi. Api yang Letak tangan kat api. Eh, belum tentu lagi. <laughs> Ibrahim AS arahan Allah Ta'ala. Allah yang arahkan. Aku nak. Ya nar kuni badan wa salam ala Ibrahim. Allah kata. Bukannya Ibrahim minta. Bukan Jibril minta. Allah yang kata. Kami kata. Wahai api. Jadi kau sejuk dan selamat. Dengan arahan Allah Ta'ala. Jadi iyalah. Pada, tapi pada yang lain, jangan buat lah. Jangan ya, buat kata, belum tentu lagi, belum tentu lagi. Ya, awak percaya benda tu ada sekian. Allah jadikan benda tu macam tu. Batu tu keras. Tak percaya? Antuk kepala, tengok. Ha, jangan percaya. Awak percaya batu tu keras, awak telah syirik. Ha, pergi jumpa, antuk kepala kat sini bang. Tengok. Atau awak tunggu je saya batu, saya balik kat ke kepala bang. Ha, tengok. Betul tak keras? Awak percaya tak? Batu keras. Amin tengok. Ngelak pun tak? Kita baling ni ngelak. Kenapa ngelak? Oi, eh, gila kau kena sakit. Dah pula. Belum tentu lagi. Ha, baling kepala dulu. Dia, dia, benda ni benda fizikal yang orang tak nak jadikan. Tu Panadol tadi, dia tak sama macam kes bacaan tadi. Sebab so, bila benda ghaibi, contoh macam ni kan. Benda yang kesan ghaibi. So, saya pernah sebut, saya kata apa? Contoh macam tangga ni. Tangga apa dulu kan sebut, saya sebutkan tangga yang Taklim. Saya so, oh, naik turun belajar kan, ustaz turun naik turun kan. Kita kata tengok orang tu abang nak sakit pinggang. Golek sini. So datang tengok tu, golik golik golik. Ha, pasal demi keberkatan tapak kaki pelajar ilmu insya-Allah akan sembuh. Amang kata apa dengan orang ni? Ha. Ya. Ha, nak sembuh ke sakit pinggang? gulik. Yang tak ada tapak yang tak ada kapet lagi kuat. Lagi elok <laughs> Pasal banyak kaki. Mana boleh cakap macam tu. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam benda fizikal kita terima. Lepas tu saya ulang balik. Baju besi ni pakai. Untuk elak apa? Elak tu pedang tajam. Soalan Nabi percaya pedang tajam ke? lah. Kau tak percaya buat apa pakai. Pada sahabat masuk perang. Pakai perisai. Buat apa? Nanti kena panah. Percaya panah tu boleh mencederakan ke? Mesti percayalah. Mesti tak percaya pula. Nampak rimau lari. Itu yang Nabi kata. Contoh yang paling simple dia. Bab Nabi SAW bila Nabi arahkan tentang kita lari daripada orang kusta. Bila mereka kata la adwa, tiada penyakit berjangkit. Maksudnya penyakit tak boleh berjangkit sendiri. Bila kita belajar betul, penyakit tu bukan kita pandang je dia pergi sendiri. Tak. Dia mesti ada melalui cecair, melalui batuk, melalui sekian-sekian, melalui apa, apa kelamin dan sebagainya. Semua sekali ada sebab-sebab. Dia bukan tiba-tiba ada vektor macam nyamuk kan. Vektor, lalat. So benda tu dia takkan boleh berubah sendiri kan. Tak boleh. La adwa wala tiarata. Tiada rasa malang. Kerana burung terbang. Sekarang kita ada rasa malang sebab gajah naik bukit. Ha, kan? Kalau zaman Nabi tu Nabi tengok anak budak terbang burung, burung lari daripada masih musibah pergi pada rezeki. Dua orang nak pergi jalan follow burung. Tu tiarah. That's why tiarah tadi daripada toyr. Yang dikata inna tatayyur nabikum kami ni tatayyur Rasa rasa bad omen, rasa macam ada benda yang tak kena dengan kau. Pasal burung dia orang ikut burung. Tapi zaman sekarang alhamdulillah orang Malaysia dah jumpa jalan baru untuk kenal musibah berlaku. Ha, itu gajah. Selama saya gajah ni, gajah tu lapar. Kau gongik betul lah. Gajah tu guna atas dia makan dekat kebun orang. Dia kebun orang lapar. Kau orang halang dia makan. Memang dia dia. dia ai. Pelik betul. Ah ha, tak apalah. Okey, Nabi kata la adwa wala tiarata wala hamata tiada burung hantu. Zaman dulu memang macam orang Melayu kita percaya burung hantu bunyi atas rumah maka ada orang akan mati. Wala hamata. Wala safara tiada bulan safar. Tak ada. Tak ada nasib malam bulan safar. Dia pun, dia macam orang gen apa macam geng-geng ustaz, ustaz sesat ni dia kata oh, ada mandi safar untuk tolak bala. Nabi kata wala safara. Tak ada bulan safar. Tak ada nasi malam bulan safar. Tapi lepas di tu dia kata wa minal majzumi wa minal majzumi lari langkau daripada orang yang kusta. Kama tafira, kama tafiru min asadi macam kau lari daripada singa. Nabi suruh orang lari daripada kusta. Orang sakit kusta macam lari daripada singa. So soalan dia, sebab apa kena lari? Sebab physically dia boleh menjangkiti orang tersebut. Sebab tu Nabi suruh lari. Oh ni, oh, dah kufur lah ni. Percaya kusta boleh kena pula. Pasal hubungan tadi, ailio dia sebagainya, kita boleh kena. Bakteria yang dia ada, kuman dia ada tu boleh kena kat kita dan kita boleh ni. Kusta ni penyakit yang dia makan daging kita ni sikit demi sikit. Mana hilang jari sampai sini, sampai sini, sampai kudung. Orang. Dia dimakan. Dia reput. Daging dia reput. So, jadi bila Nabi suruh lari, kita buat apa? Lari lah. kita lah. tu, kata, yang, yang lari dulu. Percaya. Ha, percaya tak? Buat step, percaya tak? Kau percaya ni? Ha. Kita dah syirik benda fizikal kita disuruh lari. Bahkan dalam Quran Karim dalam uh, surah surah apa taubah kan bila orang musyrikin ni minta minta perlindungan. Orang kata wa in ahadum lil musyriki nastajaraka. Bila ada orang musyrik minta perlindungan dengan kau. Kan dia nak dibunuh minta perlindungan dengan kau. Fa ajirhu lindunglah dia hatta yasma'a kalam Allah sampai dia dengar kalam Allah. Thumma ablighu mana Kemudian sampai ke dah dia. <coughs> kepada tempat selamatnya. Masa dia kita bukan kan kita suruh dia cakap pada orang tu, jangan minta aku minta pada Allah Taala. Tak. Lindung dia. Dia kata encik selamatkan saya orang nak bunuh saya. Nak Allah Taala kata fa'jirhu, lindung dia. Lindung dia. Allah Taala kata macam cakap pada dia yang sebenarnya mudaratkan adalah Allah Taala. Beri faedah Allah Taala tak ada. Benda fizikal orang nak kena bunuh, minta perlindungan. Lindunglah. Nak nah, kita lindung apa? Nanti oh, kalau kita ajar dia syirik pula oh. Minta pada manusia dia kata Tak, benda fizikal ya Selamatkan diri, macam awak lari mana? Orang kerja jauh lari kat belai polis Awak beriman dengan polis ke? Bukan masalah beriman dengan polis, memang itu realiti dia Dia punya keselamatan, pergi lari dekat ya, situ Awak pergi lari kat, mana? Lari kat, masjid, dia minta tolong ustaz Ustaz tu bukannya ada pistol Faham tak? So basically benda fizikal tadi Itu cara kita faham So Panadol ni memang gagal lah siapa yang kata Panadol. Dia samakan tasbih kokak dia dengan Panadol. Ah, ya logik sikit. Ah, nak tahu nak tak faham Panadol panggil bagi hidu gam. ah, bagi tahu dia faham. Nak fahamkan tentang benda fizikal. Apa benda fizikal tadi efek dia pada badan. Ah, pasal tu Panadol tadi paracetamol tu apa kerja dia sebenarnya? Dan itu tajuk dia. Macam kebas lah. Awak kena inject. Bila doktor nak bedah awak kan nak kebaskan kawasan tu supaya awak tak rasa sakit. So perbuatan injection tadi tu benda tu fizikal. Ha, cuma dia kata kena tak jadi. Kena tengoklah berat orang tu berapa. Ya, Daun apa tu? Tidak, apa? Ha? Nabi mana ni soalan? Soalannya ketika ustaz tu kata nabi mana? Apa tu hadis bersahih ke tidak? Dia cik ni kalau dia kata sanak dengan sahnut tu yang kata ubat tu itu nabi sebut sendiri. Daun sana tu atau sahnut sebagai apa penawar, itu nabi sebut macam nabi sebut ajwah, penawar juga. Nabi sebut tentang makanan-makanan tertentu yang ada uh, padanya ciri-ciri ubat. Nabi sebut Habat Sauda dan sebagainya Itu memang kita faham lah Lepas tu yang, yang kisah ni kejap ke dia Kejap tadi Itu soalan siapa cerita kan? Okay. Kemudian daripada mana dia dapat Kisah tersebut Kalau orang cerita-cerita Bukan hadis Nabi Kita nak cerita apa ha. Sebab benda tadi macam Pakai baju besi Tak cedera Kali kedua Cedera Macam tu ha. Itu beza sikit lah Tak kena tak, tak ada kaitan langsung Lepas tu kalau orang tu nak kata bahawa Perbuatan percaya Panadol tu Memberi kesan efek Dia tak percaya So, so, so he, he dugam Ha, lepas tu nanti kita, kita tengok. Dia golek tak? Kalau dia golek-golek kan terbaring JJ Helio ha. Dia mau kita faham. Kalau tak tergolek kan? Ha, mau kita faham. Oh, ini salah kita punya akidah, dia punya akidah betul. Benda tu fizikal. Okay, benda tu fizikal. Bukan cara kita dalam Islam ni sebab, sebab kita tengok Nabi buat persiapan Kena naik kenderaan. Kenapa? Percaya kenderaan ni boleh menyampaikan ke tempat tu ke? Memang iya pun. Kau tak kata dengan para sahabat yang datang jumpa Rasulullah, dia kata Rasulullah aku nak ikut perang tapi tak ada tak ada bekalan. Nabi kata aku tak dapat tiap apa untuk bawa kamu padanya. Tak ada bawa kurang pada apa-apa. Surah Taubah ayat 2. Kan menangis seorang. Tak dapat pergi, tak ada harta nak infak. Jadi dua orang nangis. Nabi SAW kata aku tak dapat tiap apa untuk bawa kurang. Tak ada kata macam jalan dulu. Nanti mungkin sampai tak. Nabi kata tak ada. Tak ada. Ha, tu physically buat. Benda fizikal ni kita bimbang sebagai Macam tu macam orang dapat anak. Mana boleh macam pegang air ni. Awak kena berhubung hubungan dengan isteri. Dia pergi pegang air buat benda. Kenapa anak? Kenapa? Oh, pegang kayu ni ke? Pegang sekian ke? Ah, awak tahu tak benda tu? Physically Anak tu dah jadi ni macam mana? Ke awak percaya? atau tak percaya? Ah, awak percaya? Buat hubungan seks Boleh jadikan anak ah, Awak telah syirik Astagfirullahalazim Itu jalan dia tau Gimana lagi? Pelik betul lah Kan? Mengandung ah. Tak buat apa-apa Mengandung <laughs> Boleh? Ah, kan? Kan mula dah Dia lucah pula okay. Pasal benda ni Pasal tak faham Benda fizikal Fizikallah itu sebab kenapa Nabi baju pakai baju besi. Bawa bekalan. Memang ada Nabi doakan bekalan jadi banyak. Ya. Tapi kena ada benda tadi. Kan, bukan tiba-tiba pam barang datang. Tak. Bahkan Nabi doa keberkatan pada apa bekalan yang masih berbaki. So physically benda tersebut kena ada physical. Memang kita tak pelik kan. Para sahabat kau percaya sangat ke. Kan boleh nanti akhir zaman nanti akan ada orang-orang yang makanan dia zikir. Itu nanti bukan sekarang. Kenapa tak nak kerja? Ada, kita kenyang dengan zikir. jangan makan, jangan kerja, tengok. Ada yang diam. Duk, dia diam. Kenyang bang? Ha, kenyang. subhanallah, subhanallah kan. makan zikir. Memang ada Nabi sebut nanti akhir nanti. Zaman di mana ketika tu, keluar dajjal. Ada pun sekarang ni awak zikir, tak jadi apa. Macam tu juga lapar, tetap lapar. Ketika nanti, ketika dajjal datang. Ketika tu nanti akan berlaku keadaan tadi. Ada pun sekarang bukan waktunya. Ni sibuk pula dia samakan hukum ketika tu dengan ke sekarang. Tapi hukum tak samalah. So basic dia ulang balik eh. Memang kita kata benda ni adalah banyak ditimbulkan tapi ayat tadi Ayat 20 surah syura tadi Itu sangat-sangat menjelaskan tentang perkara tersebut Peramalan kita untuk akhirat Kau Allah tambahkan kita, kita Untuk kita tuayan akhirat Kita beramal, amal, -amal baca Quran dan lah Sekian-sekian untuk dunia Allah Ta'ala tak zalim dia bagi Tapi jaga-jaga Akhirat nanti tak akan dapat apa-apa Ha, nah, itu realiti yang kita kena faham. Baik. Eh, nak berhenti awal lah tadi. Wallahu a'lam. Okay. Wa sallallahu ala muhammadin salam alhamdulillah rubil alamin. Subhanakallahum wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta. Asafiqatubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.